Pakatan Muda dan Keadilan khususnya akan melancar tinjauan kesan inflasi kepada orang muda. Parti Keadilan Rakyat akan melancarkan tinjauan kesan inflasi kepada orang muda National Survey on Effects of Inflation to Young Voters di seluruh negara untuk mengenalpasti perkara-perkara ekonomi yang mendesak di kalangan orang muda. Hasil awal tinjauan ini akan digunakan sebagai panduan kepada belanjawan alternatif Pakatan Rakyat di samping menjadi penanda aras kepada langkah-langkah yang akan diambil berasa nasional menangani peningkatan kos sara hidup di dalam belanjawan 2012 yang akan diumumkan pada 7 Oktober 2011. Tinjauan ini akan dilaksanakan sepenuhnya oleh tim Angkatan Muda Keadilan. AMK telah merangka jadual untuk turun ke tempat-tempat awam di seluruh negara untuk menemu ramah dan mendapatkan maklum balas daripada golongan muda, bermula dengan stesen-stesen LRT di sekitar ibu kota pada 1 dan 2 Oktober ini. Selain bertujuan untuk mengesahkan lagi pandangan keadilan mengenai isu-isu utama yang akan mempengaruhi keputusan pengundian di dalam pilihan raya umum ke-13 di kalangan orang muda, hasil kajian ini akan kita bentangkan di dalam forum-forum yang akan diatur oleh Keadilan dan AMK dalam bulan Oktober untuk mengenengahkan isu-isu ekonomi yang berkait terus dengan golongan muda. Perkara-perkara khusus yang akan diberikan tumpuan di dalam tinjauan ini adalah 5 perkara. Pertama, pendapat orang muda mengenai peluang pekerjaan dan juga perniagaan. Yang kedua, kesan tanggungan pembiayaan pendidikan tinggi melalui skim PTPTN dan pendidikan swasta di kalangan orang muda. Yang ketiga, aspirasi perumahan orang muda dan kesan ketiadaan rumah mampu milik di bandar-bandar besar. Yang keempat, sejauh mana dasar automatif nasional yang mengenakan duty dan cukai yang tinggi meninggalkan kesan kepada pengurusan kewangan orang muda. Dan yang kelima ialah kefahaman orang muda mengenai gaji minima. Dan Keadilan menjemput seberapa ramai orang-orang muda di luar sana untuk turut serta di dalam tinjauan ini. Selain daripada edaran di tempat-tempat awam, tinjauan ini juga boleh didapati di laman-laman web mulai 3 Oktober 2011. Dan kita akan guna dua pendekatan secara direct dan juga melalui internet. Ya, tinjauan ini kita sasarkan akan dijalankan pada satu minimal 1,000 orang responden dan kita bukan sekadar di LRT ibu kota, malah di pekan-pekan utama di seluruh negara yang membabitkan jentera Angkatan Muda di peringkat negeri dan juga cabang. Dan kita yakin dalam masa 2 hari ini, 1 dan 2 Oktober ini, kita boleh dapat minimum responden iaitu 1,000 orang yang kita perlukan. I don't think it's a short time because I think the alternative budget will be announced on the 4th. And in fact, we have determined earlier what are the issues that related to the young voters, especially to the young voters, issues like housing, public transportation, and their economic burden. So I think based on this survey, we will prove it through statistics and facts that these are real on the ground. So it will be the support, supporting, they will support the alternative budget in that sense, especially to the young voters.